So hari ni Umi nak tunjukkan cara nak buat cokodok bawang. Orang Kelantan panggil jepuk. Jepuk bawang. Jepuk mal lah. Jom kita tengok cara-cara Umi buat, okey? Pertama sekali gandum. Gandum lebih kurang dua cawan. Dua cawan lah, lebih kurang. Lebih kurang dua cawan gandum. Okay. Umi suka guna gandum Pak Izzah. Kalau gandum Pak Izzah ni, dia bau dia wangi. Kita nak buat. Gandum Pak Izzah. Lepas tu, ni bawang merah satu ulas. Bawang kopit bawang merah satu ulas. Umi tak berbuah apa tu, kan milih apa. Okey, lepas tu telur sebiji. Telur sebiji, lepas tu sebut penaik. Baking powder. Umi tak guna sadar baking powder. Sadar baking powder bawang dia nyingit. Umi suka tabur gini garam. Dalam dua cubik lah. Dalam dua cubik. Umi panah ni. Akan minyak dulu. Ambil air, kita pun kacang. Kita agak-agak je lah air ni. Kita pun sikit-sikit dulu kita nak kacang. Kita jangan bubur demuk lalu. Sikit-sikit kita tengok setara mana cair dia tu. Umi tidak buat cair sangat, tidak buat keras sangat. Okay, kacau sampai sebati lah. Umi suka kacang macam ni. Kacang macam ni jepuk Umi tak payah nak perak lama-lama. Sudah kacang gini lah panas minyak tu kan. Teru kita goreng. Boleh makan selalu. Tengah hari tu kalau nak jepuk malah kat buat tu dia perak boleh setengah je. Dia kata tak naik. Tak naik kalau buat cara Umi. Kena ikut betul-betul cara Umi. Tak payah perak-perak lah eh. Tak payah perak-perak. Umi suka kacang gini. Supaya kita kacang sikit ni. Itulah rahsia dia. Lepas tu kita tunggu minyak panas. Okey. Sekarang minyak dah panas dah. Kita pun ambil sikit-sikit gini. Jadi kita kena balik lah. Lepas kita letak tu, kita balik-balik. Api awak pernah tengok keluar besar gini. Umi tak kecil api. Jadi tepung ni mudah naik. Kalau kita tak selur dah, tepung ni lama naik. Sebab tu rahsia dia macam tu dah. Buat lain buat tak jadi dah. Okay. Ambil dah warna gini, Umi pun tutup api. Dia nak masak ni. Dia nak masak ni. Sikit. Wow. Cukup duk viral. Pada viral cik Umi. Terus makan dia orang sedap. Cicah dengan sos. Best. Cicah dengan sos sedap. Kita angkat semua dulu. Mami, Mama, awak dah rasa cik Umi. Macam mana komen awak? Okay guys, kita nak try makan cokodok. Cokodok Umi. Cokodok viral, cokodok bawang. Lembut. Nampak? Korang kena try benda ni. Cokodok ni. Senang je buat. Tak sampai 5 minit. Okay. Try. Bismillah. Lembut. Tengok dalam dia. Panas-panas lagi. Cokodok ni boleh lah buat. Korang buat makan petang-petang ke kan? Sekarang ni kan musim PKP. So duduk rumah sahaja boleh belajar buat cokodok. Makan ramai-ramai. Tengok TV kan? Okay guys, kita jumpa lagi dekat video-video akan datang. Assalamualaikum, bye-bye. Jumpa lagi.